KPM Selamat datang ke booth seni kreatif. Ya bang, kita ada macam-macam oh. produk hari ini. Wah, oh, cantik-cantiklah karya ni. Karya ni dihasilkan oleh kakak ke? Eh, bukan-bukan, bukan kakak yang buat, oh. tapi produk seni ni daripada pelajar Sekolah Seni Malaysia Kuala Lumpur. Oh, cantik-cantik dan pelbagailah. Hmm, berapa harga bagi sebuah karya ni ya? Okey, range pada hari ini bermula daripada 50 hingga ke RM200. Ui, mahalnya. Kalau kita print kat kedai baru 20 sen. Eh, tak tu abang. Tu lain tau. Hmm. Ini adalah secara traditional dan dia adalah limited edition. Hmm. Dia lain daripada lain. Oh, okey. Ha. Wah, meriahnya kelas mahir kita petang ni. Ini kat kelas mahir ke dekat uh, booth uh, seni reka ke seni bentuk ni? <laughs> Wah, cantiknya beg ni. Ada gambar lah dekat beg ni. Macam mana nak buat gambar dekat beg ni ya? Okey, ini semuanya adalah cetakan. Cetakan? Yeah. Apa itu sebenarnya cetakan? Okey, kalau Mira nak tahu apa itu cetakan, mm -hmm. itulah kita akan belajar pada kelas hari ini. Wah, itulah dia. Kalau anda semua nak tahu dengan lebih lanjut apa itu sebenarnya seni cetakan dan siapakah mereka berdua ni, Juru jual ke pembeli ke cikgu? Kalau nak tahu siapakah mereka, ayo kita saksikan dahulu profil ini. seperti biasa di jam 2 petang anda sedang menonton Mahi di Didik TV KPM saya Mira Nazir dan tadi pada permulaan kalau anda nampak Mira ditemani oleh dua orang cikgu iaitu bersama dengan Mira cikgu Teh Nadira dan juga cikgu Farhan Shah baik tapi sebelum tu cikgu kita nak bagi mereka di rumah apa kita nak belajar hari ini hari ini subjek yang akan sama-sama kita pelajari merupakan Pendidikan Seni Visual PSV di mana topiknya merupakan seni cetakan, reka bentuk dan keusahawanan untuk murid-murid Sekolah Seni Malaysia. Wah, itu dia. Baik. saya nak dengarlah juga suara cikgu. Tersenyum je cikgu ni. Baik, ah cikgu Teh. sebelum kita mulakan kelas kita pada petang ini, mungkin ada sedikitlah dari cikgu Teh kan untuk kenalkan diri cikgu. cikgu dah berapa tahun dah ajar mata pelajaran ni dan cikgu dari sekolah mana? Sekolah Seni Malaysia di mana? Hmm. Okey, Assalamualaikum. Nama saya Teh Nadira binti Hamdan. Mm -hmm. uh, Okey, lebih mesra dengan panggilan Cikgu Teh. Saya mengajar di Sekolah Seni Malaysia Kuala Lumpur yang sudah hampir 2 tahun dan saya mengajar dalam bidang pengkhususan seni halus. Wow, itu dia. Itu tentang Cikgu Teh Nadira. Bagaimana pula dengan Cikgu Farhan? Ya, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Mm -mm. Terima kasih pada Mira. Okey, sama juga. Saya merupakan cikgu di Sekolah Seni Malaysia Kuala Lumpur. Nama penuh saya Muhammad Farhan Syah bin Muhammad Zaini. Dan merupakan guru pengkhususan seni halus di sekolah sana. Right. Wah itu dia kreditu cikgu dari sekolah seni Malaysia Kuala Lumpur ya, di mana penghususannya ialah seni halus betul. ya betul, betul. Ha, apa pula seni halus tu tadi seni cetak ah ha. nah ya. tahu tu nanti kan ha. tapi macam biasa cikgu sebelum kita mulakan kelas kita kita kena ikut kepada SOP lah memandangkan okay. kita masih lagi belum menang jadi silakan cikgu teh dulu kita bagi ladies oh, spray okay. okay. untuk sanitize tangan menggunakan gel pembasmi kuman okey kemudian cikgu farhan okey okay. saya okay. Okey. Walaupun sekarang dah ada orang kata sedikit kelonggaran, dah boleh keluar makan, dah boleh pergi uh, lawat ke pameran seni ke apa, ya. kita masih kena patuh kepada SOP kan? Okey, kemudian kita baru boleh buka pelitup muka dan simpankan di dalam sampul pelitup muka. Baik. Ini untuk Cikgu T. Nadira punya. Baik, Cikgu. Okay. Terima kasih. Sama-sama. Okey, dah nampak dah cikgu kita sangat manis dan sangat segak orangnya ya. Okey, ya. okay. cikgu tadi cikgu dah kata tentang seni cetakan. Kita nak belajar tentang seni cetak, tentang seni halus, apa benda semua itu kan. Jadi siapa yang nak mulakan dulu nak ajar ni? Okey, hmm. baik saya. Okay, silakan okay. cikgu Farhan. Baik, saya akan terangkan objektif pembelajaran kita pada hari ini. So, hari ini kita akan memfokuskan kepada seni cetak. Okey, mm -hmm. objektif pembelajaran kita akan mengenali jenis-jenis cetakan bahan cetakan dan proses teknik yang betul di dalam cetakan. Kemudian dalam cetakan bagaimana kita boleh mengaplikasikan seni cetakan kepada pembukusan yang akan diajarkan oleh Cikgu Haikal nanti. Okey seterusnya Cikgu Teh? Okeylah seterusnya kita akan pergi kepada ciri-ciri keusahawanan seni dan seterusnya kita akan pergi bagaimana hendak mempromosikan karya-karya seni ini ke melalui platform digital. Wow, maksudnya kita ada belajar pasal usahawan juga lah. Kita dah buat, kita nak jual pula bagaimana. Wow, best, menarik. Tadi kan Cikgu Farhan ada sebut tentang Cikgu Haikal. Ya, Maksudnya bukan hanya ada dua orang cikgulah ni. Ya, ada tiga orang cikgu. Lah. Nak tahu pula cikgu Haikal ajar yang mana pula? Ah ha, itu nanti sebentar nanti cikgu Haikal akan join kita. Tapi tadi cikgu kata tentang objektifnya adalah untuk murid-murid faham tentang seni cetak ni bagaimana kan? Ah ya, ha, ada lagi ke cikgu? Ah ha, orang kata apa-apa ke tips yang menarik ataupun teknik bagaimana untuk mereka faham dengan lebih mendalam. Ya ada kebanyakan macam setengah-setengah hmm. pelajar dia mengetahui cetakan ini adalah ha, ha, ada dari segi benda yang umum tetapi pada hari ini kita akan memberikan satu tips-tips yang mana boleh menjadikan pelajar-pelajar lebih mahir untuk mengaplikasikan cetakan. Oh, lebih mahir Sesuai yeah. lah dengan kita punya ni kan. Yeah, kita punya program kita mahir pada petang hmm. ni. Okey, baik. Itu cikgu dah kata tadi apa yang kita nak belajar pada petang ni, apa kita punya objektif yeah. dan sebagainya. Tapi macam biasalah kita berhenti berehat dulu cikgu, boleh eh? Ah kita berhenti berehat dulu, jangan ke mana-mana, hanya di mahir. KPM. Baik, kembali kita di Mahir. Di segmen kedua ni, Cikgu Farhad akan menemani Mira akan mengajar saya dan juga anda di rumah tentang orang kata cetakan lino bukan ya, seni cetakan tapi pergi lebih dalam lagi iaitu cetakan lino apakah pula cetakan lino tu cikgu Farhan okey baik terima kasih pada Mila mm -mm. okey uh, pelajar-pelajar di rumah okey pada hari ini cikgu akan terangkan lebih detail apa itu cetakan okey macam sedia maklum tadi uh, Mila telah uh, bertanyakan soalan di uh, pada cikgu Teh apa itu cetakan okey Mila mm -mm. nampak tak apa dua gambar ni Okey, nampak oh, cikgu. Okey, perbezaan cetakan. Okey, ini Mira pernah familiar tak dengan gambar ni? ini hari-hari uh, guna cikgu. Ah, ah, so dia sama je Nah sebutan dia cetakan, maksud dia mencetak. Tetapi fungsi ataupun teknik dia adalah berbeza. Okey, kita berkongsi sikit. Okey, sebelum kedatangan uh, mesin uh, cetakan digital ya, adik-adik di rumah, kita menggunakan etching press. Okey, etching press ni adalah mesin lama sebelumnya datang digital. Uh, kebanyakan uh, ke kelebihan yang boleh kita pakai pada mesin etching press ni adalah uh, pelbagai permukaan seperti kayu, uh, linoleum, uh, canvas dan pelbagai lagi uh, permukaan yang kasar berbanding digital press ni. Uh -huh. Kalau ha. eh kalau digital tu selalunya kertas je kan cikgu? Ah ha, kertas ha. saja. Ah ha, so yang ini dia boleh lagi macam-macam mm -hmm. lagi. Okey. Ha, okay. Seterusnya kita pergi kepada bahan-bahan ya. Okey, bahan-bahan dia ataupun tekniklah kita sebut. Okey. Sebelum kita pergi kepada bahan, okey lihat nampak eh. Mira nampak Amila? Eh, okay. Apa? Okey, ini adalah jenis-jenis cetakan. Okey, kita ada empat cetakan utama. Okey, iaitu cetakan timbul, cetakan data, cetakan cetakan stensil dan cetakan benam. Mm -hmm. Mira familiar tak dengan cetakan namanya? Ah, keempat-empat cetakan <laughs> ni saya kurang faham sebenarnya cikgu. Cikgu akan tunjuk nanti kan? Ya, saya Aa, akan tunjuk. Okey, baik. Okey, empat-empat cetakan ini adalah mm -hmm. di dalam pembelajaran uh, di Sekolah Seni Malaysia Kuala Lumpur dan kebanyakan pelajar di sana mempelajari semua teknik. Tetapi pada hari ini kita hanya akan mempelajari iaitu tenak apa cetakkan timbul ha, hari ini. Timbul, okey. Ya, betul. Apa itu cetakkan timbul? Cetakkan timbul ini adalah satu teknik di mana kita menggunakan kayu ataupun lino. Okey, kita pergi kepada seterusnya bahan. Okey, bahan ya. Eh. Bahan-bahan yang kadang-kadang kita tak tahu kan bahan cetakkan itu apa kan. So, banyaklah kadang-kadang diingat. Lu ingat tak Mira pernah buat zaman kecil-kecil kita pakai uh, kentang saja itu kita cok cok. Oh, ingat ada kentang, Haa. ada bawang ya, kan. Mari nangis. Saya buat cetakan tu. Ha, so uh -huh. itu adalah a uh, uh, teknik yang sama tapi kita panggil sebagai stamping. Uh, cetakan ni lebih detail. Okey, saya pergi terus kepada bahan-bahan okay. eh Mira. Okay. Boleh eh saya kongsi? Baik. Okey. Bahan-bahan yang perlu ada untuk cetakan adalah a uh, ink. dan lino ink ni uh, dia berbeza sedikit dengan lino ink yang biasa kadang kadang a uh, pelajar-pelajar boleh beli melalui tube. Ha, tapi kalau yang untuk ini adalah khusus untuk cetakan kenapa kualitinya berbeza ha, kebanyakan hingga 50 tahunlah ketahanan dia boleh tahan ha di sini kemudian roller ha, kita perlu ada roller roller ni kena ikutlah saiz macam mana dan roller ni ada pelbagai saiz kemudian kita ada juga palette knife Palette knife ni adalah untuk kita membancuh warna warna dia di atas plate Okey, paling penting mirah. saya nak kongsikan. Okey, kebanyakan kita tahu carving tool. Kita tahu tapi pemilihan tu salah kadang-kadang. Kita Betul. nak ha. Okey, ini adalah carving tool. Kebanyakan carving tool ni kita pakai untuk ah uh, cut lah. Kita mm -hmm. akan ukir okay pada kayu. Haa. tetapi yang untuk linoleum kita akan gunakan yang jenis seperti ini. Ah ini yang sesuai. Okey. So kenapa dia sedikit berbeza? Kerana dia memang khusus untuk cetakan lino. Okey, tadi <laughs> saya cakap lino, lino apa tu? Lino dari Itulah tadi kan. Lino tu apa? Ha, okey. Lino uh -uh. tu adalah a uh, raba ataupun getah lah yang kita boleh lihat sini getah eh Mira. Uh -uh. Uh, kebanyakan a uh, kenapa kita memilih getah berbanding kayu? Sebab uh, dia lebih elastik uh -uh. dan mudah untuk kita kaf. Ha. Uh. Ya betul. So uh, bila kita mudah untuk tu Uh, jadi kerja kita lebih efisien lah maksudnya hmm. lebih cepat lancar je kita nak buat betul uh. dan lebih kemas lah cikgu betul, kan betul betul lebih hmm. kemas okey seterusnya kita pergi kepada hmm uh, apa uh, so hari ini pembelajaran kita teknik dan proses cetakan mira okey mira sekarang Cikgu Fahan akan demo sikit. Okey. Baik, Cik... boleh. Ah, ha, boleh eh. Boleh. Okey. Yang di sebelah itu adalah mesin ya kan Cikgu yang digunakan? Ya, mesin. Mesinnya apa tadi nama Cikgu? Etching press. Etching press. Ah, ha, nama mesin dia. Okey. Okey. Mm -mm. Baik, Cikgu tunjuk dulu contoh mm -mm. Uh, ataupun teknik yang baik yang boleh pelajar-pelajar uh, uh, lakukan ya. Okey, ini contoh dia. Alright, kita ambil dulu color dia. Oh, kena macam tu kena roll dia. Ya, kena rollkan dia. Ah. Ha. Okay. Dia sticky kan? Uh -uh. Okey. Macam kita tengah mengecat ya, eh, cikgu? Ha, Macam betul. Macam mengecat Ma punya rose. Macam mengecat. Uh, -uh. Okey dan cikgu roll di atas kaca tu ke cikgu? Ha eh, uh, saya atas kaca sebab hmm. uh, kalau kita uh, roll atas permukaan yang lain dia akan meresap kali tu. So kita menggunakan kaca supaya uh, itu tidak cepat kering dan tidak meresaplah. So kita boleh pakai lebih banyak uh, berulang-ulang kali. Okey. Ni inilah saya apply pada linoleum eh. Ah hmm. uh, ini kosong, boleh tengok ni? Kosong. Hmm. So kita akan applykan dia. Alright. Okey tips Tips untuk apply Kebanyakan kalau adik-adik yang familiar tengok dengan cetakan, dia akan roll macam mengecat tau. Mm -hmm. Dia dia cap macam ni. Satu, dua, tiga yeah, kan. Betul. Sebenarnya teknik yang betul adalah kita gunakan tarik sekali dia macam ni. Okey. Ah satu Dua, tiga macam tu je. Sehala macam tu. Oh, kenapa cikgu? Kenapa tak boleh buat macam kita cat dinding? Kenapa tak boleh macam okay. tu? Okey, fungsi roll ni adalah mencengkam color. Bila kita mencengkam color, kita tekan tolak tekan tolak bermaksud kita buang kala tarik kala buang aa, tarik ah sampai so, sudahlah tak habis. Aa, so kita aa, pastikan aa. cara ni betul. Okey okay. macam ni. Okey saya tunjukkan arah sahaja. Mm -mm. Ah dia boleh berulang tapi sehala macam tu. Okey. Faham? Oh okey. Dan ini dia kena kala dekat atas uh, kertas ke atas getah ke macam mana, cikgu? Mana? Yang gambar kumbang ni. Oh okey, gambar kumbang ni adalah atas lino. lino. Ah ha, ha, lino. So ha, kebanyakan kita akan cuff lah. Ah ha, nanti mm -mm. saya akan tunjuk sebentar lagi. Mm -mm. Alright. So ini contoh yang dah siap. Mm -mm. Okey. So ini dia. Ah ha, boleh lihat. Ah ha, okey. Ah ha, okey. Okay. Nak cuba tak? Baik, boleh saya cuba? Okey, baik. Saya sediakan kertas dulu. Okey. Oh yang saya oh, ini pakai kertas pula. Ah, so, macam yeah. mana? Yang ah. ini kenapa kita pakai kertas sebab kita nak transfer image dia. Ah. Oh kita nak tekap dia lah. Ya yeah, betul. Baik, mari kita okay. buat. Aduh. Okey. Gimana okay. okay, cikgu? Saya Di sediakan sini. dulu. Okey. Uh -huh. So saya tunjuk dulu. Di sekolah murid-murid Uh, melakukan begini juga ke cikgu? Ya yeah, betul kalau di sekolah seni uh, di sekolah seni Malaysia um, kebanyakan memang ada di dalam syllabus lah mm -mm. Uh, bagi pengkhususan uh, 2D dan 3D. So mereka memang akan mempelajari dan kebanyakan karya-karya ni adalah karya-karya pelajar. Oh so, semua ni lah yang dekat uh, studio sekarang ni hasil karya pelajar. Ya yeah, betul. Wah, wow, cantiknya sangat berbakat ya. Ya okey saya pakai glove dulu Mira. Okay. Alright. Okey. Mm -hmm apa pun kita kena uh, kita kena jagalah. Ada juga SOP nak buat ni kan cikgu. Lah yeah, betul. Okay, sama ada SOP. Kena pakai glove, kena pakai apron kan. Ah yeah. uh, cikgu uh. saya difahamkan ya cikgu uh. ada sediakan satu video juga kepada saya dan murid-murid di rumah. Betul kan cikgu? Ya yeah, betul betul. Ah uh, nak tengok sekarang ke ke lagi? Sekarang boleh. Uh, boleh sekarang. Ah uh, kita tengok sekarang. Ayuh kita saksikan dahulu video ini. Seterusnya kita pergi kepada uh, mesin cetakan. Apa itu mesin cetakan? Ini merupakan etching uh, press kita panggil sebagai etching press dan kebanyakan kita menggunakan untuk membuat karya-karya yang berkuantiti banyak. Maksudnya dia boleh uh, menghasilkan uh, cetakan yang banyak. So di sini adalah etching press. Okey. Teknik yang kita pakai adalah kita boleh masukkan di bahagian sini. Untuk contoh, kita masuk di sini dan kita masukkan kertas di bahagian bawah atas sini dan kita akan kusingkan dia. So so begitu. Dan kita akan ambil hasil dia di bahagian hujung. So, di sini hanya uh, saya hanya memperkenalkan apa itu uh, etching press. Dan etching press juga terbahagi kepada uh, pelbagai saiz. Eh. Ini adalah saiz yang lebih kecil jika kita mahu menghasilkan karya-karya yang bersaiz kecil. Tetapi bagaimana kita uh, mahu menghasilkan karya-karya yang lebih besar? Okey, baik. Di sini kita dapat lihat di sini. Baik, itu dia tentang etching press. Ah, yang macam cikgu nak tunjuk sebentar nanti dekat okey cikgu. Macam mana cikgu nak buat? Okey, baik Mira. Okey, Mira boleh ke sini Mira. Okey. okay. Saya ke sini. Alright. Mira boleh ambil kertas tu. Okey, kertas ni cikgu. Alright. Mira hanya letakkan agak-agak mm -hmm. di tengah. Okey, macam ni. Okey. Baik. Okay. Macam ni. So kan ini okay. mole yang kita dah letak. Lihat eh. Mm -hmm. So kita hanya tekapkan saja letak macam ni. Alright kita tekan Mhm. Uh -huh. Kita masuk sini. Okey, ini yang kita nak minta tolong Mira ni. Okey, ha. boleh. Kenapa ha. kena letak uh, ka macam kapek cikgu kan? Ya, yeah, betul. Uh. Dia, uh, dia bukan kapek, dia adalah uh, daripada benang-benang yang terbuang. Uh -huh. So, fungsi dia adalah untuk membenamkan ink di dalam kertas tu. So, supaya dia permukaan dia lebih rata lah. Orang kata ha. untuk pressure kertas tu lah. Ya, untuk tu pressure lah. tu. Okey, yeah. baik, baik. baik. Okey, Mira, baik. boleh pusing? Saya ha. pusing ya? Ha. Eh? Okey. Pusing ke, ke kanan ke ke kiri cikgu? Ha, kanan. Ke kanan, ke sini. Ha. Ha. Okey, baik. Ke kanan. Ha. Saya pusing. Laju je tak apa. Laju. Ha. Okey. Ha. Alright. Okey, op. Op, oh, oh okey. Pergi depan balik. Oh. Depan balik. Alright. Okey, thank you Mira. Okey. Okey, seterusnya kita akan lihat hasil ya. Mhm. Uh -huh. hmm, okey. Bagaimana kak hasilnya? Cantik ke tak cantik hasil saya? Hasil saya. Wah, Wah. cantik. Okey, ini dia hasilkan. Okey. Oh macam ini kalau kita tekap di atas kertas. Ya betul. Kalau tekap di atas stack pun boleh. Boleh. Ha saya akan tunjukkan. Okey. Yang di atas stack yang seperti inilah. Yang ya. di depan tu contohnya. Ah contoh yang di depan sana boleh lihat kalau Mira nak cuba pun saya boleh printkan. Okay. Baik. Ah so saya ambil balik uh -huh. yang ini. Dan cikgu? Kita akan ulang semula lah prosesnya. Yeah, kita kena wow. colour semula ha. dan kita kena tekap di atas bag. Begitu. Betul. Wow, ha. itu dia. Okey, Encik farhan tunjuk bagaimana. Okay. Macam biasa prosesnya. Okey. Masuk ni. Okey. Okey. Kemudian Alright. tekapkan di atas bag. Okey, kita letak, letak, macam letak macam tadi. Macam tadi. Okey. So sama je kita pengulangan proses mm -hmm. okey dan back pula ya yeah, betul back canvas lah cikgu ya yeah, canvas ah ha, so mira boleh letak agak-agak mira center je mm -mm. ah ha, kita okey selakan okay. cuba lah saya okay, cuba okey baik saya cuba macam ni eh boleh lah eh ha, ya? boleh boleh okey alright okey okay, Mila tutup kan letak semula dengan karpet oh okey pun berbenang ah ha, pusing okay. dan kita roll kan okay, dia kan kan oh ters salah pula ha lagi ha, okey Okey, okay. oh. Dan ke depan balik. Ke depan balik. Ah, lagi sikit. Okey. Ah, okay. Okay, dah. ah, nak tengok tak hasil kerja seni saya? Okay. Tengok eh. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, Wah, inilah dia. Cantiknya. Ah, cik, cantik sebab okay. dia, dia sendiri, buat yeah, kan? Ya, betul. <laughs> okey, dia. Terima kasih Cikgu Farhan. Kita berhenti berat dulu Cikgu. Yeah, okey. Okay, kita berhenti berat seketika. Kita kembali selepas ini hanya di Mahir. KPM. Baik, kembali kita di Mahir. Ha, tadi sebelum kita berhenti berehat, Mira sempat belajar dengan Cikgu Farhan untuk buat beg ni menggunakan cetakan lino. Di segmen yang ketiga ni bersama dengan Mira, seorang lagi guru iaitu Cikgu Haikal dari Sekolah Seni Malaysia Kuala Lumpur juga. Ha, apa khabar Cikgu? Sehat Cikgu ya? Eh? Kau baik, sehat. Ha, terima kasih Cikgu kerana sudi datang ke kelas Mahir. Tadi di segmen pertama Cikgu tak ada lagi. Ya, betul. Cikgu ha. Saya tak ada lagi. Ha. Ha, ini ha, segmen ketiga Cikgu dah masuk dah. Baik Cikgu, macam biasalah. Sebelum kita mulakan kelas, kita kena patuh kepada kepada SOP. Ha, jadi silakan cikgu untuk sanitize tangan cikgu dahulu. Okey, kemudian baru boleh buka perituk muka. Okey. Dan simpankan di dalam sampo perituk muka. Ah, ha, jangan letak rata-rata, jangan buang bersepa-sepa ke cikgu? Ya, betul. Ha, Okey, Dalam kita menjaga keselamatan, kena juga jaga kebersihan. Okey, cikgu di segmen yang ketiga ni, cikgu nak mengajar apa pula? Apa pula yang cikgu nak tunjukkan kepada saya dan murid-murid di rumah? Okey, Mira hmm. dan pelajar-pelajar di rumah, untuk segmen kali ini kita akan mempelajari bagaimana untuk mengaplikasikan cetakan lanu sebagai reka bentuk grafik pada produk. Okey, mm -hmm. Mira, sebelum saya mulakan pembelajaran hari ini, saya nak lah Mira. Hmm, so... boleh, silakan Cikgu. Yeah, boleh. Okay. Mira tahu tak, pada zaman dahulu, mm -hmm. masyarakat di dunia ini menggunakan bahan semula jadi untuk membukus produk-produk mereka seperti menggunakan daun dan menggunakan mulu agak-agak miralah kan. Hmm. Adakah kaedah ini masih lagi digunakan pada zaman sekarang? Um saya rasa dah tak lagi cikgu sebab sekarang kan dah zaman moden. Uh, jadi orang um, tak ada lagi guna daun ataupun bulu tapi banyak guna plastik. Kan cikgu betul kan? Ya, yeah, Kesalam. betul. Ah, <laughs> cikgu pandang saya macam salam? salah pula jawapan saya. <laughs> betul Bira. Uh -huh. Penggunaan daun sebagai pembungkusan pada produk uh, telah pun uh, berkurang peranannya. Mm -hmm. Walau bagaimanapun, masih lagi digunakan pada zaman sekarang. Mm -hmm. Terutama dalam memukul nasi lemak dan yeah. lemak. Uh -huh, uh. Betul lah. Uh, ah betul. <laughs> ya, yeah. yeah, betul-betul. Lagi-lagi uh -huh. kita, kita pun tak lama lagi dah nak raya uh -huh. kan. Jadi kita? lemang ni sangatlah familiar. Mm -hmm. Walau bagaimanapun, betul kata Mira tadi. Mm -hmm. uh, masyarakat sekarang telah pun ...pun beralih kepada bahan yang lebih mudah didapati... ...dan lebih efisien iaitu mereka beralih kepada... Uh, ...kertas dan plastik. Mm -hmm. Okey, Baik, Mira dan pelajar-pelajar mm -hmm. di rumah... ...mesti pelajar-pelajar di rumah tertanya-tanya... ...apa sebenarnya yang ada di sebelah kiri saya ini? Betul. Mm, okay, Mira, ada paper bag semua itu. Uh -huh. Untuk pengetahuan Mira di sebelah kiri saya ini... ...merupakan uh, hasil karya pelajar tingkatan 3... ...Sekolah Seni Malaysia Kuala Lumpur. Mm -hmm. Mereka membuat... Uh, Cetakan lino pada pembukusan. Okay. Mira boleh tengok kotak ni. Wah, ini mereka yang buat ke cikgu? Ya, betul. Mereka yang buat sendiri. Oh, oh. Wah, yang ini juga menggunakan uh, seni cetakan lino juga ke cikgu? Ke bagaimana? Yang ini lain sikit, special sikit. Ya, okey. Ah. Mira, itulah yang kita akan pelajari hari ini. Yeah. Kita akan mempelajari... Dua teknik bagaimana untuk mewariasikan latar belakang pada cetakan lino. So, mm -hmm. Sebelum ni, Mira ada buat uh, top bag dengan Cikgu Farhan, saya so, Mira tengok, eh top bag Mira cuma satu kali aja kan. Jadi, saya ada kaedah yang lagi mudah mm -hmm. dan lagi cepat bagaimana untuk menambah uh, nilai estetika pada produk pembungkusan tersebut. Mm -hmm. Okey, Mira tak buang masa. Dek saya ambil. Produk pembukusan yang pertama. Mm -hmm. Okey, Mira boleh tengok dulu produk pembukusan ini. Mm -hmm. Okey, sebentar lagi saya akan ajar bagaimana pelajar-pelajar di rumah boleh menggunakan teknik ini, seterusnya menghasilkan kesan kepada produk cetakan, mm -hmm. produk pembukusan ini. Okey, untuk menghasilkan kesan pada produk ini, yang pertama pelajar perlu ada apa, dia Mira? Perlu ada uh, kertas telah, bot telah. Yeah betul, Haa. pandai mira, bagus. Buk okay. Seluruh. Yang pertama bahan hmm. yang perlu kita ada adalah kita mesti mempunyai kotak pembungkusan. Okey, mm -hmm. mana-mana pelajar yang ingin uh, mengeksplorasi bentuk-bentuk uh, lain pembungkusan, pelajar-pelajar boleh ambil bungkusan sedia ada mm -hmm. dan kita buka uh, bungkusan tersebut, kemudian kita tekap. Mungkin pelajar-pelajar uh, nak gunakan bentuk lain selain pada bentuk silinder ini, mungkin ingin menggunakan bentuk segitiga dan mm -hmm. sebagainya. Okey, mm -hmm. okay. itu adalah bahan pertama untuk hasilkan kesan uh, sedemikian. Okay. Mm -hmm. Bahan kedua, Mira, okay. untuk pengetahuan pelajar-pelajar semua di rumah... Ini merupakan uh, kesan daripada uh, spray mm -mm. ataupun uh, spray can, spray tin. Okey, yang pertama pelajar mesti mempunyai sekurang-kurangnya satu sahaja jenis spray. Tapi di sini kita ada dua mm -mm. supaya lebih menarik, ya Mira. Betul. Jadi yang pertama cara dia, saya tunjuk cara dia. Wow, yang cikgu nak tunjuk macam nak spray ke apa cikgu? Oh, tidak. Saya oh, hanya okay. menunjukkan demonstrasi oh, saja bagaimana. Okey. <laughs> okay. Okey, okay, yang pertama dia adalah botak ini kita akan kita akan sebelum kita memulakan proses uh, spray pada sesuatu produk, yang pertama kalau proses ini dilakukan di luar, mm -mm. kita mesti mengenal pasti arah angin. Supaya apabila kita spray tidak terkena kita balik. Mm -mm. So sekiranya arah angin di sini dan kita mesti meletakkan produk pembungkusan di sebelah mm -mm. di sebelah kiri. Okey, selepas kita spray yang pertama, spray ini adalah spray secara rawak saja. Tak kisah. Kita kita buat produk permukaan yang kita happy mm -hmm. kan. Mm -hmm. Kita spray secara rawak, rawak mm -hmm. sahaja. Kemudian pada masa yang sama dengan pantas kita akan menggunakan spray yang kedua kepada produk pembungkusan ini. Okey. Ma maksudnya cikgu tak payah tunggu kering dululah. Tak payah tunggu kering. Okey. Oh. Itulah uh, uh, istimewanya teknik ini. Uh -huh. Jadi kalau Mira nampak di sini, warna uh -huh. dominan pada produk ini adalah warna hijau. Betul. Ini bermakna warna hijau digunakan sebagai warna kedua. Maknanya okay. yang pertama sekali, uh, cikgu menggunakan uh, warna pink kemudian warna hijau. Pada uh -huh. masa yang sama, uh -huh. sementara produk ini tengah tengah basah Mira, uh -huh. Mira ambil satu kertas yang tak pakai, kerenyokkan dia, kita remukkan dia. Uh -huh. Kemudian permukaan yang tidak rata ini, okay permukaan yang tidak rata ini kita akan gunakan untuk menggosok pada permukaan yang kita baru spray tadi dalam keadaan yang basah. So kita akan menggosoklah saya tunjukkan begini ya. Kita akan gosok jadi kesan dia dia akan menghasilkan kesan yang sedemikianlah. Ah itu effect dia yang kita nampak tu. Yeah, oh, macam ada garisan-garisan uh, yeah, tu. ya betul. Uh. Oh macam tu rupanya tips dia. Baru yeah. saya tahu cikgu. Sangat mudah. Tapi cikgu kenapa tak payah tunggu kering dulu satu warna baru spray warna yang lain? Okey Mira, ini sebenarnya uh, teknik spray ni adalah eksplorasi daripada pelajar sekolah seni Malaysia Kuala Lumpur hmm. apabila dia menggunakan teknik asal iaitu teknik watercolor basah atas basah. Hmm. Maknanya lapisan pertama Uh, spray yang basah, dia akan uh, apply pada warna kedua hmm. lapisan yang basah. Kemudian dia akan gosok pada ...permukaan tersebut. Baik. Dan di sekolah, murid-murid juga diajar sebegini? Ya, betul. Ha -ha. Mereka diajar dan mereka juga diberi kebebasan... ...untuk uh, mengeksplorasi teknik-teknik baru. Ya, ikut kreativiti lah kan. Dan kalau murid-murid uh, buat di sekolah... Uh, ...mereka kena pakai glove ataupun kena pakai face mask tak, Cikgu? Ya, Ke mesti kena pakai. Kena pakai. Ha, sebab kita masih lagi dalam uh, ni kan, mm -mm. COVID. Okey, baik. Faham. Itu adalah bagaimana cara untuk kita buat... Uh, kotak kitalah ataupun untuk kita aplikasikan seni yang kita dah belajar tadi untuk kita jadikan satu bag ataupun apa-apa saja bukan yeah, bag betul je kotak, ya. kotak pun boleh ha, untuk orang kata um, apa ni kita panggil kotak pembungkusan. Yes, pembungkusan. Ha, pembungkusan tu. Saya boleh lupa pembungkusan tu. Ha, kita tadi dah belajar seni cetak. Sekarang ni Cikgu nak ajar tentang pembungkusan. Ya, inilah dia tekniknya. Okey, baik faham. Uh, baik. Cikgu, ah uh, kita berhenti berehat dulu Cikgu? Boleh, tak ada masalah. Ah, uh, kita berhenti berehat sebab lepas ni tadi kita dah belajar seni cetak. Lepas tu kita dah belajar tentang pembungkusan. Yang ketiga ni kita nak belajar tentang jual beli pula. Ha, keusahawanan. Ah, ha, keusahawanan ni kenapa? Apa kaitan dengan apa yang kita dah belajar ni? Seni-seni semua ni seni, kan cikgu. Kalau nak tahu, kita kembali selepas ini hanya di Mahir. Baik, kembali kita di Mahir. Kita sudah berada di segmen terakhir. Pada mereka yang baru saja tengok, alamak, dah segmen terakhir ni macam mana? Ha, tak apa, jangan risau. Boleh saja tengok siaran ulangan ataupun boleh tengok kami di laman YouTube rasmi NTV7 Official Malaysia. Baik, tadi sebelum kita berhenti berehat, ha, Cikgu Haikal ada nak uh, menerangkan lagi. Ha. tadi Cikgu terangkan uh, bagaimana nak buat produk pembukusan. Tapi kali ni Cikgu nak nak pula buat. Ha. nak uh, tunjukkan demo pula ha, bagaimana nak tekap ataupun nak buat uh, lukisan lino ni nak tekapkan kepada produk pembukusan Baik macam mana cikgu caranya? Hmm. Okey Mira ada pelajar belajar di rumah. Secara hmm. ringkasnya teknik untuk uh, kita mengaplikasikan cetakan ledo ni pada hmm. produk pembukusan ini uh, tidaklah jauh berbeza daripada apa yang telah cikgu Farhan uh, tunjukkan kepada tadi. Itul. Tetapi fokus kita adalah untuk Melihat bagaimana sekiranya aa, produk itu mempunyai variasi latar belakang yang berbeza, mm -mm. kemudian kita mengaplikasikannya kepada produk cetakan. Ya, okay, sebentar Emira. Baik. Ya ini tadi Cikgu Farhan dah tunjukkan. Yeah ha. betul. Dan kali ini keempat ketiga-tiga Cikgu dah berada dengan saya bersama dengan saya ha, itu dia. Baik. Tapi okay Emira. Yeah Cikgu. Uh, <laughs> saya akan letakkan produk ni pada pada eh uh, cetakan uh -huh. ini cuma uh -huh. di sini uh, kita akan tengok macam mana hasil dia kemudian ya. Okey, baik. Macam biasa cikgu kena ada penjerakan sosial. Okey. Takkan dan pusing juga prosesnya tetap sama yeah. kan cikgu? Ya, proses dia tetap sama tadi. Uh. Okey. Kita akan tengok bagaimanakah hasil akhirnya. Wah, cantik ni cikgu. Cantiknya. Kalau anda boleh lihat. Wow. Selalu kalau kita tengok produk pembukusan makanan dan sebagainya ada corak dan beginilah sebenarnya. Kita boleh buat sendiri pun, ya, kan? Ya, betul tu Myra. Ah. Kita boleh buat sendiri. Lebih bebas dan lebih kreatiflah. Mm -mm. Ah. Tapi ini hanya untuk uh, orang kata pembukusan produk apa sahaja cikgu ke envelope pun boleh buat a uh, envelope pun boleh buat tetapi hmm. sekiranya menggunakan bahan-bahan kimia macam ni kita tidak galakkanlah pada makanan itu oh, yeah sahaja uh. kalau macam untuk dog gift untuk hadiah boleh lah kan ya yeah, boleh tidak masalah kalau untuk makanan kurang sesuai yeah, betul, tu. baik baik dan untuk kotaknya juga kena agak sedikit keras cikgu Uh, Okey, kita ada dua jenis kotak. Sama ada pelajar-pelajar uh, di rumah ingin menggunakan kotak yang uh, permukaan licin uh -huh. ataupun permukaan yang... Ha, tidak licin untuk permukaan licin adalah lebih sesuai sekiranya pelajar-pelajar menggunakan teknik spray untuk kotak yang tidak licin mm -hmm. ataupun finishing dia yang tidak gloss kita pelajar-pelajar boleh menggunakan ha, teknik watercolour sama dia tadi teknik basah atas basah ya itu dia ha, sekarang ni dah boleh buat sendirilah lepas ni kan cikgu ya, kita betul. buat sendiri lepas tu kita jual betul tak cikgu teh ya ha. betul tu ni rasanya kita dah ada macam-macam produk ha. kan heeh ha. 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 okey mirah rasanya kan murid-murid kan mesti nak tahu apa yang kita nak cerita pasal usahawan seni ini. Okey Mira dan cikgu-cikgu lain kan. Cikgu nak tanyalah. Agak-agak kan apakah ciri-ciri yang perlu ada pada murid untuk menjadi seorang usahawan seni. Okey siapa? Saya saya jawab dulu. Ah cikgu okey senangkan cikgu. Okey cikgu saya nak cuba saya rasa ciri-ciri yang perlu ada untuk menjadi keusahawanan adalah pertama jujur proaktif dan sentiasa mengikuti perkembangan. Betul ke cikgu Okey, betul tu. Wow, bagus. Okey, mungkin cikgu Haikal uh, ni cikgu nak tanyalah. Setuju ke dengan apa yang cikgu Fahan cakap tu? Ke tak? Okey, saya bersetuju dengan cikgu Fahan. Tetapi pelajar-pelajar kena ingat ada satu lagi ciri ...di mana ciri ini perlu ditandakan dalam diri usahawan iaitu berwawasan. Mm -hmm. Sebagai seorang usahawan, kita perlulah ada berwawasan. Kita perlu meletakkan satu matlamat yang jelas dan nyata dalam perniagaan kita. Betul. Wow. Okay, lah. Tapi kan mm -hmm. untuk hari ini, Cikgu Teh hanya ingin menekankan tiga ciri-ciri... Uh, ...keusahawanan seni. Yang pertama itu adalah kreatif dan inovatif. Okey, kita tanya Mira lah pula kan. Okey, bagi saya. Okey, baik. Boleh, Tindra, silakan Cikgu. Agak, agak, kenapa kita perlu kreatif dan inovatif berkaitan dengan usahawan ni? Okey, sesuai lah dengan apa kita belajar ni tentang kreativiti kan. Kenapa untuk jadi seorang usahawan kena ada kreativiti dan juga inovatif supaya kita dapat setiap peluang yang ada kita dapat eksploitasi dan jadikan dia sebagai satu profit untuk kita. So, kita ya, betul. Kreatif. betul. Betul. Oh, Sebaik betul. <laughs> betul. Okey, okay, maksudnya idea-idea baru tu kita mm. mungkin ubah suai sedikit untuk menjadi gaya sendiri ke dan lain-lain. Mm. Okey, ciri-ciri yang kedua yang cikgu ingin menekankan hari ini adalah Okey, hmm. jujur. Okey, siapa nak jawab, cikgu-cikgu? Saya, cikgu ah. Teh. Okey, boleh cikgu Farhan. Okay. Silakan cikgu Farhan. Saya rasa ciri-ciri jujur ni kita perlu ada uh, jujur di dalam meletakkan harga di dalam karya hmm. dan meletakkan kualiti proses pembuatan karya. Betul ke, cikgu? Ya, betul uh. tu. Maksudnya di sini jujur tu berkaitan dengan harga yang kita letak. Kita tidaklah meletakkan harga itu terlalu tinggi ataupun tidak terlalu rendah. Hmm. Dan yang pasti kita kena jaga kualiti produk hmm juga. Okey, mungkin ciri-ciri yang terakhir yang cikgu akan menekankan hari ini ialah uh -huh. pemikiran positif. Murid-murid bukan negatif eh, tetapi positif. Okey, hasil cikgu Haikal dah senyap lama kan? Cikgu Haikal okay. ke saya? Ah, ah, saya nak <laughs> nak berlawan. Yeah. Nah. Silakanlah cikgu Haikal, silakan. Haah. Uh -uh. Okey, cikgu Teh untuk uh, pemikiran positif. Pemikiran positif ni perlu ditanamkan dalam diri usahawan. Di mana uh, kita sebagai usahawan ni kadang-kadang untuk mencuba sesuatu yang baru kita mesti meletakkan satu pemikiran positif mm -hmm. maknanya kalau pelajar-pelajar di rumah tidak cuba macam mana pelajar-pelajar nak tahu bahawa itu adalah salah ataupun tidak berjaya mm -hmm. betul maksudnya jangan mudah mengaku kalah sebelum mencuba cuba yeah, dulu betul. baru tahu okey ya okay, betul tu mira uh -huh. maksudnya kita perlu juga tahu apa visi dan misi kita memulakan perniagaan itu okey okey mira mm -hmm. Rasanya lah kan murid-murid kat rumah tu tak sabar nak bergelar menjadi seorang usahawan seni, mm -hmm. Kamira. Betul, betul. Okey, mm -hmm. mungkin selepas ini kita akan berkongsi atau bagi tips-tips kepada murid-murid di rumahlah kan. Mm -hmm. Bagaimana kita nak mempromosikan karya-karya seni yang kita hasilkan ini melalui platform digital? Yeah. Bagaimana, Cikgu? Okey, mm -hmm. mungkin yang pertama ni kan kita akan, okey, Cikgu sebelum itu kan, Cikgu percaya murid-murid kat rumah tu kan pasti ada uh, apa social Media seperti Facebook, TikTok. Instagram betul tak? Yang pasti so. apa? Nora ini kan. Ami Fiza Nusantara. Semua, semua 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 cikgu. Semua ada <laughs> social media kan. Uh, uh. Okey, mungkin kan apa yang kita nak menekankan dalam uh, social media ni? Uh, siapa? Saya nak cuba cikgu. Hmm. Boleh. Saya oh, cikgu okay. suka. Oh, alright. <laughs> kalau kita dah ada social media, so mm. kita boleh membuat satu penjenamaan. Sebagai contoh kalau kita buat akaun IG, kita menjenamakan uh, studio seni cetak. Betul ke cikgu? Okey, wow. betul. Maksudnya nama mm. ...itu memainkan peranan yang penting mm -hmm. supaya ia nampak lebih profesional. Betul. Yeah. Okey. Okay. Maksudnya pentinglah uh, nama tu tak bolehlah letak suka-suka uh, je lah letak je lah apa-apa tak boleh uh, macam uh, tu cikgu. Ah betul betul. Mm -hmm. Memainkan peranan yang penting eh, nama mm -hmm. tu. Okey. So, uh, kita dah ada social media. Pastikan kita mesti akan post gambar-gambar betul, betul, tak Mira? Betul. Okey, post gambar yang macam mana tu? Agak-agaknya. Saya cuba cikgu Teh. Saya. Majulnya, saya nak angkat tangan. Okay. Saya nak kalahkan Myra hari okay. ini. Saya okay. akan Okey, untuk pelajar-pelajar di rumah ingin postkan sesuatu di media sosial, pastikan gambar-gambar yang pelajar-pelajar pilih mestilah gambar yang jelas jelas dari segi kontennya, jelas dari segi objeknya serta kalau melibatkan percayaan mestilah jelas. Hmm, betul. Semua tu main peranan rupanya. Yeah. Ingatkan kalau post gambar ni ambil macam tu terus upload. Tak. Oh, tak. Kena kualitinya kena cantik. Ya, yeah, betul tu Mira. Hmm. Okey, Mira. Mm -mm. Okey cikgu rasakan antara kita semua hari ini mm -hmm. followers siapa yang paling tinggi? Ayuh. Ah, siapa tu <laughs> Followers cikgu Tehlah. Ah, mesti lah follower cikgu Teh. Mungkin Mira kan. <laughs> Betul tak tu cikgu Betul. Betul. Kenapa eh? Kenapa? <laughs> Oh tadi tadi tu. Okey, sebenarnya kan, mungkin Mira pun boleh berkongsi tips mm. pada murid-murid di rumah. Okey, macam mana kita nak menarik perhatian mm -mm. viewer dengan gambar yang kita upload itu? Mm -mm. Macam mana tu? Okey, macam nak tarik perhatian viewers uh -huh. daripada gambar yang kita upload. Uh -huh. Maksudnya uh. gambar yang kita dah hasilkan. Mm -mm. Okey, saya rasa kita kena ada copywriting yang bagus. Yeah. Betul ke? Wow. Maksudnya, macam. Betul. Caption wow. yeah. yang bagus. Yeah. Caption yang baik. Betul yeah, kapsu betul tu. Hmm. Maksudnya kita boleh letak juga harga di situ mm -hmm. kan supaya mm -hmm. so, kita nak berniaga ni. Betul betul betul. Kita tak nak lah uh, viewer kita macam keliru eh kita ni nak menjual ataupun tidak. Mm hmm. Betul tak? Uh -huh. Cikgu test saya ada soalan bagaimana pula kalau kita buat caption tu kita tak nak letak harga kita rahsiakan harga kita. Ah ha? kita senyap je Kalau nak tahu uh -huh. PM tepi. Boleh ke macam tu cikgu? Uh -huh. Kalau macam tu kita kena lah info yang lengkap. Uh -huh. Maksudnya kita mesti detail ataupun kita akan direct call pada nombor yang tentera nanti. Oh, okay. Ah macam tu. Okey. Kalau gambar tadi kan cikgu kata gambar tu kena kualiti yang bagus kan. Kalau kita uh, gambar tu kita ambil gunakan kamera handphone saja boleh ke? Boleh. Macam mm -hmm. yang cikgu uh, Haikal tadi ceritakan. Mm -hmm. Kita mesti kena ada apa lighting yang mencukupi dan kita fokus pada produk yang kita jual. Jangan bercampur aduk dengan produk-produk yang lain. Hmm betul. Ah. Barulah orang nampak IG shop kita tu Cantik. Yeah. Nampak profesional dia di situ. Dan kemas. Betul. Okey, baik. Itu yang kita belajar tentang uh, teknik ataupun tips bagaimana untuk menjadi usahawan seni. Apa yang kita belajar hari ini sebenarnya kita boleh buat, buat sendiri, pakai sendiri, jual untuk dapat duit. Ya, yeah, uh, betul. Lagi-lagi okay, pada usia yang muda. Ha -ha, betul. Jangan takut untuk mencuba kan, Cikgu? Ya, yeah, betul. -betul. Ha -ha, baik, okey mungkin ada sedikitlah rumusan daripada uh, Cikgu Haikal ataupun Cikgu Farhan tentang apa yang kita belajar hari ini. Okey, hmm. baik. Okay. Mira, terima kasih. Mungkin uh, Cikgu Farhan boleh rumuskan sedikit uh, tentang apa yang telah kita belajar. Okey, dengan pengetahuan teknik yang betul dan proses yang baik, uh, kita boleh mengeksplorasi kepada uh, media-media yang lain seperti contoh ini. Eh, macam tadi Cikgu Farhan tunjuk uh, satu warna, kan? Ha, <coughs> uh, ini adalah cetakan yang sama tetapi pelbagai warna. So dengan penggunaan teknik dan proses yang betul, sudah semestinya akan menghasilkan kualiti karya seperti ini. Ah, wow, uh, so nampak eh. Okey. Cikgu dapat rumuskan juga dengan penggunaan teknik ini kita boleh aplikasikan kepada pembukusan yang telah disampaikan oleh Cikgu Haikal. So daripada pengetahuan yang kita tahu ni tentang cetakan tetapi kita aplikasi pula kepada pembukusan produk. So kita dapat manfaatkan aa, kita punya skill tu. Lepas tu bila kita dah produkkan kita punya pembukusan tu terus kita aa, masuk kepada ah ha, kita market marketkan kita punya tu ha so knowledge inilah yang ketiga-tiga daripada cikgu Haikal dan cikgu Teh ni kita akan pakai di luar sana ha. hmm. Ya, so ini antaranya. Baik, ah. faham. Itu cikgu buat sendiri ke, cikgu? Ah, ini saya punya sendiri. Wow, ah. cantik. Yeah. Tekniknya tetap sama? Ya, yeah, sama je. Ah, cuma yeah. belakang tu jelah kita tukar warna macam yeah. mana cikgu Haikal ajar tadi kan? Ya, yeah, betul. Pasukan kita jual macam mana cikgu Teh terangkan tadi, bangkatkan ah. dia. Yeah. Ah okey. Itu daripada cikgu Farhan. Ada sedikit daripada cikgu Haikal ke? Okey, hmm. sedikit daripada saya. Sekiranya pelajar-pelajar mengaplikasikan teknik cetak lano pada pemukusan produk uh -huh. di mana pemukusan produk yang pelajar-pelajar hasilkan dapat meningkatkan lagi nilai estetika serta status produk pelajar. Itu mm -mm. okay, saja daripada saya. Wow, itu betul-betul short and sweet tu. Okey, cikgu T pula. Okey, untuk bahagian saya ke usahawan seni, cikgu hanya ingin menekankan ciri-ciri yang baik yang perlu ada pada pelajar untuk menjadi seorang usahawan seni yang cemerlang. Ingat eh, ciri-ciri yang cikgu dah ajar tadi antaranya adalah proaktif, kreatif dan inovatif berwawasan, pemikiran positif dan juga jujur. Hmm, betul. Jadi aplikasikanlah segala ya. teknik dan juga tips yang kita belajar pada hari ini. Semoga murid-murid di rumah boleh gunakan segala ilmu ni dan boleh menjana pendapatan sendiri juga kan cikgu? Betul. Ya, betul. Ah, okey, baik. Terima kasih kepada anda yang setia sudi menonton kami sehingga ke penghujung rancangan. Terima kasih juga kepada ketiga-tiga cikgu kita atas ilmu yang diberikan hari ini. Terima kasih cikgu. Terima kasih mira. Ah, terima kasih. Okey, di rumah jangan lupa untuk tonton Mahir seperti biasa di jam 2 petang untuk mata pelajaran yang berbeza nak tahu cikgu siapa pula ah jangan lupa untuk saksikan hanya di saluran Dedik TV KPM bye assalamualaikum